jelang peperiksaan PSR tak lama lagi. Jadi saya hari ni shopping untuk anak-anak saya. Jadi saya pilih hanya yang terbaik. Ini antara barang yang saya shopping. Roti wholemeal, salad, pisang, almond untuk jajan dan cashew nuts serta wrapping. Okay, yang ini semua untuk sarapan. Yang paling penting air kosong, blueberries, cendawan, yogurt dan ubi kayu. Okay, semua ni senang aja. Banyak sarapan sihat yang kita boleh buat daripada bahan-bahan berikut. Dan kalau macam tak ada idea, boleh tengok dalam buku otak keluaran OC-OC. Dalam ni ada banyak sangat dan salah satunya ialah resepi sarapan untuk exam. Jadi jangan lupa boleh dapatkan daripada ejen OC-OC yang terdekat. Terima kasih.